90-an gede, Pak. Heh, ape. Bisa 90 saya. 90. Heh? Iya, 90. Patang meter setengah, Bos. Papa setengah. Nah, ini maulus. Peng lah ini. Banyak searah. Elit rom besi, elit 4,5 meter. Kayu bagus. Papat wolu setengah. Niki bulete 85 meter. 85. Panjangnya niku tapi kering. Kayu ini garing. 4 meter. Dua rijik. 4 meter. Pang telu. Pang telu. Pang loro mending mah. Malan. Iya, no, mesti gede. Mesti gede nih kan. Pang. Rokok mungkin di bos. Singgung yang antara. Iki kayu wis. Gak panggil nak telung meter ya nak lu. Nanti dah. Panggil iki. Lumpi. Iya. Iki lo rokok iki lo nak. Meteran ni kawan lo nak. Yo. Kirim nunggu aku bos. Dur.
15 meter. Mereka ini. Sama cari.